Dalam era digital yang semakin berkembang pesat ini, kes penipuan atau scam semakin berleluasa sehingga mengancam keselamatan masyarakat. Lebih membimbangkan, ramai individu masih tidak sedar bahawa mereka turut berisiko menjadi mangsa walaupun sering mendengar tentang kes-kes penipuan yang berlaku di sekeliling mereka. Jenis scam yang paling kerap berlaku termasuklah pelaburan palsu, scam melalui panggilan dan juga scam cinta. Mereka biasanya menggunakan iklan palsu di media sosial, menghantar mesej rawak dan menyamar sebagai syarikat terkenal bagi meyakinkan mangsa sehingga sanggup melakukan transaksi yang akhirnya menyebabkan mangsa mengalami kerugian besar. Orang ramai mudah terperangkap kerana mangsa terlalu yakin bahawa mereka boleh membezakan antara yang betul dan palsu lalu mengabaikan langkah semak kad teliti seperti memeriksa pendaftaran rasmi menyemak identiti sebenar atau mengelakkan daripada membuat transaksi kepada orang yang tidak dikenali persoalannya sejauh manakah orang ramai menyedari bahawa pentingnya untuk tidak mempercayai individu yang tidak dikenalpasti hmm, betul kadang-kadang benda ni kita dah berhati-hati pun mesti juga ada yang scam ni. Bagi saya kalau um, nak trace lah sama ada dia orang ni scammer atau bukan selalunya selalu saya tak layan. Salah Satu satunya dia excited bila menerima SMS uh, menawarkan dapat wang ringgit yang sangat tinggi lah. Macam kita bila nampak duit kan semua orang nak betul tak? Nak nak kerja kan susah kan sekarang. Jadi untuk apa nak mudahkan dia orang nak apa-apa cara tu je lah scammer Baik, itu antara ya. laporan yang disediakan oleh rakan wartawan kita dan kalau saya boleh kongsikan sedikit mm -hmm. laporan State of Scams in Malaysia untuk tahun 2025 85% responden di Malaysia berdepan cubaan penipuan scam dan 75% daripada mereka telah pun menjadi mangsa oh, mm -hmm. 85 75 berjaya, berjaya dijadikan di skam. mangsa lah, berjaya Betul. di scam ini satu statistik yang saya kira sangat-sangat membimbangkan dan kita berujuk laporan sebentar saja tadi ya. kita harus mengambil tahu dan sentiasa berjaga-jaga dan untuk itu hari ini di studio kami bawakan bersama kita Tuan Shankar Durairaja pakar kriminologi dan pensyarah kanan Pusat Pengajian Keadilan Jenayah dan Psikologi Enforcement Leadership and Management University Ilmu. Terima kasih Tuan Shankar bersama kita pada hari ini. Salam tuan, terima kasih. Mhm. Mm Okey, baik Tuan Shankar. Kalau kita bercakap tentang uh, penipuan, tentang kita sentuh tadi scam yeah. dan sebagainya. Kenapa agaknya saban hari, saban tahun kes semakin meningkat dan juga sukar untuk kita kesan bahawa mereka ini uh, menipu sebenarnya Tuan. Silakan. Huh. Soalan yang soalan yang bagus because ramai yang tertanya walaupun kerajaan kita dah sekarang ada national scam response Centre yeah. ada bajet tersendiri untuk mengawal scam semua ni kenapa still berlaku kan ayang mm -hmm. kalau kita tengok statistik meningkat setiap mm. tahun dia meningkat okey kalau kita tengok kenapa pertama adalah modus operandi scammer ni memang teratur dan dia memang ikut trend semasa. Mm -hmm. Okey, kalau kita tengok contohnya, kalau kerajaan dia announce uh, skim bantuan yang baru, mm -hmm. next day kita boleh tengok scam yang berkaitan dengan skim tersebut. Ah. Mm -hmm. Okey, so ini memang dia menyusahkan kerja uh, apa yang dilakukan oleh enforcement agency mm -hmm. di mana kita boleh sekarang kita boleh nampak enforcement agency memang dia make share modus operandi sekarang everyday make share. Tetapi Penjenayah dia lagi dia lagi cedek so dia dia, dia tukar model soprandi dia tukar model soprandi yang baru untuk jenaya yang sama so hmm. itu pertama kedua kita kena juga address perkembangan teknologi yang berlaku dalam komunikasi dengan digital hmm. Hmm. seperti sekarang kita ada AI deepfake kita ada AI bot di mana kita just bagi arahan dia boleh keluarkan message sendiri hmm. dia boleh keluarkan skrip Skrip sendiri untuk menipu, menipu mangsa lah. Hmm. So ini memudahkan kerja skammer. Mm -hmm. Tetapi kita kena ingat, so ini juga walaupun mangsa dia ada dia diambil banyak step, tetapi mereka terpedaya dengan model so mm -hmm. yang berlaku disebabkan AI dengan semua ni lah. Ketiga, kita kena faham uh, scam scam ini penipuan scam ini dia menjadi satu jenayah rentas sempadan. Okey so kita panggil sebagai transnational crime di mana jenayah ini boleh dilakukan di luar negara. Okey, oleh warga negara yang lain yang boleh target warga negara Malaysia sebagai mangsa atau jenayah ini boleh dilakukan kat Malaysia tapi menggunakan warga negara asing. Betul. Okey, so bila dia melibatkan rentas sempadan, so kita kena faham batasan undang-undang memang terhad. Walaupun negara kita Malaysia ni dia ada hubungan yang erat dengan pelbagai enforcement agency across the globe. Tetapi dia akan ambil masa yang lama untuk mengenal pasti the mastermind. So yeah. kita tak boleh tangkap just the apa uh, orang bawaan. Kita kena target the mastermind. And kalau kita tengok operasi modus operandi ini, mereka ada rangkaian yang panjang dan kompleks. Mm -hmm. Di mana dia ada recruiter, dia ada caller, dia ada individu yang kita panggil sebagai runner untuk hmm. ambil duit so memang dia rangkaian yang panjang kenapa ada rangkaian yang panjang untuk uh, untuk prevent enforce agency untuk mengenal pasti the mastermind so yeah, dia yeah. kena pergi step by step by so, so dia akan ambil masa yang lama kan so mastermind pun dia akan tukar MO model of branding yang baru so itu ketiga keempat yang kita kena faham penjenayah scammer ni mereka pandai dalam social engineering di mana dia faham Psikologi mangsa. Mm -hmm. Okey, seperti dia faham uh, siapa yang ada emosional, siapa yang takut, siapa yang dia uh, depres, depres, uh -huh. siapa yang percaya, siapa yang dia ada romantis cinta, yeah. uh -huh. cari cinta atau siapa okay. yang tamak. Mm -hmm. So berdasarkan individu ini dia akan target. Okey so dia akan tahu first time dia dah try okey tak boleh dah so kita tukar kepada orang lain. So kalau dia dah tahu individu itu, oh dia memang tamak so dia akan bagi dia akan feed informasi mm -hmm. yang berkaitan dengan scam tersebutlah uh, seperti tamak orang yang ada ketamakan ini dia akan jatuh dalam scam pelaburan. Mm -hmm. Senang. Mm -hmm. Kalau individu yang cari cinta tu dia akan jatuh dalam low scam. Mhm. Mm Okey, so itu satu. Yang lain, yang keempat adalah kita kena faham masyarakat Malaysia ini dia kurang literasi digital. Literasi digital ini bukan mereka kita ajar macam mana mereka nak gunakan digital. Tak. Dia kita kena ajar mereka macam mana mereka kena gunakan digital dengan selamat. Mm -hmm. Macam mana nak protect password, macam mana kita kena tukar password. Password itu kita guna semua password untuk semua app kan. Mm -hmm. Tapi kalau kita tengok cybersecurity punya advice dia mereka minta tiga bulan sekali tukar password. Jangan gunakan password oh, okay. yang betul, sama, betul, betul. jangan gunakan password yang berkaitan dengan tarikh lahir. Mm. Uh, kita punya kereta, nombor kereta because semua maklumat ini kita boleh dapat dari social media. Yeah, Di mana yeah. kita post kita punya tarikh lain. semua kita post kan. So kriminal mm. ini dia boleh buat social profiling dari social media, dia boleh dapat maklumat ini untuk cari untuk mm. guess password. Kita ada app-app yang tertentu. Sebenarnya so, nak guess password tu ada apps dia boleh, boleh. buat tu. Dia boleh crack dia ha, password ha, tu. boleh. Ha. Okay, so ini ini yang menjadikan merumitkan situasi pengenalpastian pengenal pastian Okey a Tuan Syaka, ini sangat menarik tahu. Tuan Syaka dah menjelaskan dengan sangat agak menyeluruh juga tadi di mana ada beberapa perkara. Kalau kita lihat kes itu kita memang ada love scam, scam pelaburan, scam pekerjaan dan sebagainya. Tapi apa yang menarik perhatian saya ialah bagaimana mereka mencari mangsa ni. Adakah kecuaian, kelalaian pengguna Uh, digital medium digital ini menjadikan mereka boleh menjadi masa contoh kita banyak berkongsi di Instagram kita banyak oh. berkongsi di Facebook kadang luahan perasaan apa-apa keterdesakan adakah ini juga menjadi faktor-faktor yang bawa mereka ataupun yang pemburu uh, ni dah tahu siapa mangsa-mangsa dia adakah itu kecuaian kita juga sebenarnya Betul juga. Bicara kajian menunjukkan siapa yang uh, bazirkan masa dalam social media. Sosial. Bukan sekarang kita tak boleh panggil itu sebagai bazir dah. Ramai yang gunakan social media sebagai tak. hobi kan. Jadi mm -hmm. so, bila kita ter terdedah, terdedak kepada social media dengan terlalu banyak dan untuk menjadi uh, mangsa jenayah pun probability itu pun akan meningkat juga lah. Mm -hmm. so, dia akan target. Because kalau kita kita tengok sekarang, okay kita tak banyak yang tak pakai Facebook. Kalau kita pergi Instagram, ramai yang share berkaitan dengan personal betul okay, apa yang mereka buat because dalam informasi ni kita kena kita kena differentiate personal dengan confidential mm -hmm. personal itu informasi yang kita boleh share okey macam nama kita ke kat mana kita belajar itu personal confidential dia berkaitan dengan our personal life yeah. suami anak Okay, because uh, kita, kalau kita share gambar kanak-kanak pun dah jadi masalah kan mm -hmm. betul. pergi ke pedofile pula mm -hmm. so kita kena berjaga informasi mana yang kita nak share mm -hmm jadi so itu paling penting betul lah ya. pasal, pasal apa yang saya katakan ialah kalau ada orang terdesak cari kerja dia luahkan betul, perasaan betul. putus cinta dia luah perasaan betul. hilang duit luah perasaan jadi itu boleh menjadi faktor-faktor lah kan hmm. Mm -hmm, ok so baik Tadi kita saya mention sebagai social profiling yeah. ah, Itu social itu, profiling, social profiling sekarang kita tak perlu pergi jumpa orang kita boleh buat dalam social media pun kita analize apa yang berlaku di hujung jari sahaja Okey, baik ini kita hmm. dengar dari sudut kriminologi yeah. tapi kita nak dengar juga dari sudut psikologinya perkongsiannya bersama dengan Prof Aziz jom kita dengarkan kita dengarkan Pertama sekali, penting untuk kita faham bahawa mangsa scam tidak semestinya orang yang sunyi atau tiada sokongan sosial. Sesiapa sahaja sebenarnya boleh terperangkap termasuk individu berpendidikan tinggi dan berjaya. Namun, faktor seperti kesunyian, kurang tempat meluah atau mereka yang sedang melalui fasa emosi yang rapuh boleh meningkatkan risiko kerana scammer memang pada mencari ruang kelemahan emosi seseorang. Dari sudut psikologi, emosi tertentu memang boleh menjadikan seseorang lebih mudah dimanipulasi. Contoh apabila keyakinan diri rendah, seseorang itu mudah terpengaruh dengan perhatian pujian atau janji manis. Begitu juga individu yang sangat inginkan teman atau sokongan. Mereka lebih cepat percaya kerana skema datang dalam bentuk penyelamat atau orang yang memahami. Apabila seseorang mula ditipu, ada beberapa tanda tekanan psikologi awal yang kita boleh perhatikan sebagai contoh mula rasa cemas atau takut orang tahu rasa malu dan mula menyalahkan diri suka tidur atau hilang selera makan ada juga yang hilang fokus dan mula mengasingkan diri sembunyikan telefon dan juga mesej-mesej yang diterima Memang ada sebenarnya ya kumpulan tertentu yang sedikit lebih terdedah sebagai contoh warga emas kerana mungkin faktor ingatan, kepercayaan yang mudah terhadap orang lain dan juga kesunyian. Uh, juga kepada individu yang mungkin tinggal seorang diri atau mereka yang sedang melalui krisis hidup sebagai contoh penceraian, kehilangan pasangan atau tekanan kewangan. Tapi sekali lagi, penting untuk ditekankan sesiapa pun boleh menjadi mangsa kerana skamer ini sebenarnya menggunakan skrip psikologi yang sangat licik dan meyakinkan. Kesimpulannya, nak jadi mangsa skam bukan tanda seseorang itu lemah ya ini sebenarnya menunjukkan betapa kuatnya teknik manipulasi psikologi yang digunakan paling penting ialah bercakaplah dengan seseorang yang dipercayai jangan pikul rasa malu seorang diri dan dapatkan bantuan supaya tekanan itu dapat ditangani dengan baik dan betul Baik, terima kasih, uh, Prof. Aziz. Satu lagi percerahan dan juga perkongsian yang cukup menarik hmm. untuk memastikan diri kita sebagai individu untuk sentiasa berjaga-jaga dan Betul. tahu tentang kewarasan ataupun kesedaran diri kita tentang uh, risiko ini sebenarnya. Hmm. Hmm. Okey, dan kalau kita bercakap tentang skam mungkin sedikit. Itu scam jenis apa yang aktif di Malaysia sekarang ini untuk tahun 2025 ni? Okey, kalau kita tengok scam yang paling aktif uh, scam yang berkaitan dengan phishing. Okey. Okey, so phishing ini kita boleh buat melalui email. Uh -huh. Okey, dia hantar email tawaran itu uh, hantar email so kita tekan email itu, uh -huh. so data boleh digodam. Uh -huh atau dia boleh ambil data-data peribadi kita. Uh -huh. Okey atau kita kita ada smishing. Smishing itu berdasarkan SMS. Dia oh, hantar okay. SMS. So usually kita dapat SMS berkaitan okey share kupon ini kepada dua orang you dapat KFC percuma. So itu it's a it's a contoh bagi smishing. Kita ada phishing. Phishing ini normal lah. Yang seperti Macau scam. Dia kita dapat call impersonation call kan sama call dia kata dia sebagai pegawai polis bagi duit 20000 itu semua adalah Uh, wishing menggunakan wise dan kita sekarang dia ada QR scan yang berkaitan betul betul itu kita panggil sebagai uh, Cushing pushing uh, uh, Cushing. Yes. so itu berdasarkan QR so uh, apa scam yang lain uh, skam yang berkaitan dengan e dagang mm -hmm. yang ada kat Shopee you know, ditipu iPhone jual 500 beli tengok-tengok iPhone tak datang kotak je datang kan so itu e dagang punya skam. kita ada tawaran kerja mm -hmm. pun meningkat because kita ada pengangguran isu penanggur mm -hmm. pengangguran kan mm -hmm. so senang ditarget lah oleh skamer-skamer ni okay. tapi mm -hmm. problem dengan mm -hmm. apa tawaran yeah. pekerjaan Pekejaan. palsu pekerjaan mm -hmm. palsu ni uh, segelintir daripada mereka akan dijadikan sebagai uh, cyber slave. Ah. Okey untuk so mangsa hmm. kat sini akan jadi pemangsa pula. Oh dia pula bersabung pula. Dia pula, yang dia pula, pula dilatih aa, untuk jadi pemangsa pula. Dipaksa untuk ha. buat kegiatan macam okay, Ini secara atas talian dan mungkin tak secara fizikal juga. Tapi sedikit saya nak menyambung Tuan Syangka lah. Kerana ini banyak sangat berlaku. Jadi saya nak tanya, sebenarnya kalau orang menerima tawaran yang... Tawaran kerja lah. Ini pasal saya rasa sangat membimbangkan lah. Pasal saya ingat bila dah terjebak ada yang kena letrik, kena apa Mereka dan betul -betul sebagainya. Ini sangat-sangat membimbangkan. Okey, apa yang saya nak tahu? Bagaimana kita nak mengesan tahu bila dia ada tawaran... Bila mana yang seseorang itu perlu rasa bahawa ini ada something wrong ataupun ada sesuatu yang tak kena ni dengan tawaran ini dan harus berhenti dan tak harus ambil sebenarnya. Okey, soalan yang benar juga. So saya ada satu uh, akronim. Remember tipu. Ti tipu. Okey. Okay. T itu bila dia tergesa-gesa. Okey, uh, kena ambil hari ini, kena buat hari ini, Menasa. you hari ini. Aa. dia force tergesa-gesa mm. Kait tu itu T. Kalau awak tak ambil awak rugi. Okey, betul. Okay. Satu ada uh, tipu. I itu insentif yang terlalu banyak yang tidak boleh dipercayai. Okay. Dia kata you kerja macam ni je you boleh dapat 10000. Too good to be true lah. Ah uh, too good. To, mm, it, to, okay. to, to okay. then p p tu dia um, dia dia suruh pindah duit. Okey, uh, kalau nak kerja ni, okey pindah duit 5000 kat saya dulu. Ah uh, so okay. itu boleh jadi scam. Mm -hmm. Yang uh, paling last you adalah dia dia akan buat pelbagai pelbagai usaha untuk mengasingkan individu tersebut dia kata okay, jangan share information ini dengan orang lain jangan kongsikan dengan orang lain jangan bagi tahu kepada siapa-siapa you datang sendiri Okay, mungkin okay, ni tawaran eksklusif untuk Aa, awak saja ke apa ke. Okey okay, saya rasa oh. para penonton ini cukup mudah dikongsi-kosikan tentang tipu dia kalau tawaran terlalu menarik, mm -hmm. tergesa-gesa nak suruh paksa kita ambil kerja oh, tu juga. Betul? Kemudian mm -hmm. kalau kita kata jangan jangan apa, jangan kongsikan mm -hmm. dengan orang lain. Okey. Betul ini uh, Farin mm. bercakap dari student uh, atas talian, talian dan sebagainya. Mm. Tetapi kalau kita bercakap uh, mungkin penipu dari sudut fizikal. Saya ada kongsikan tadi kita mungkin kita nampak orang susah, orang ramai dengan beg yang banyak dan sebagainya untuk kita minta tolong. Kita ni baik hati, kita nak bantu untuk mereka bawa beg dan sebagainya mungkin juga ada uh, ada orang rosak kereta tepi jalan dan sebagainya tapi sebenarnya mereka ini menipu macam mana kita nak kenal pasti bahawa ini adalah satu penipuan ataupun mereka cuba untuk scam kita adakah langkah tertentu untuk kita kenal pasti nah, kita? dia, mm. dia ni approach secara fizikal ibarat ni tu Shankar soalan yang susah orang agak pasal kalau uh, kita uh, boleh baca mereka punya body language uh, uh. tetapi okay. itu adalah satu kepakaran betul so, juga kita tengok AKPS mm. agensi kawalan sempadan pegawai mereka memang equip dengan uh, baca body language yes, yes. that's why recent times mereka tangkap mereka buat banyak tangkapan dalam lapangan terbang uh, situasi macam Mereka mereka mendapat tahu ada yang something problem dengan individu tersebut kalau kita sebagai individu biasa memang susah kita nak identify tetapi Pertama kita boleh tanyalah apa yang ada kat situ. Uh -huh. Okey kalau sama bagi beg tanya dulu apa yang ada kat situ. Jangan just ambil je uh -huh. atau buka. Kita ada app untuk tengok apa Betul yang ada ya. dalam kita because kita yang akan bawa kan. Oh, so okay. kita gunakan app kita, kita buka depan individu tersebut ada apa dalam tu. Uh -huh. Kalau ada yang ni uh, a kontraband dan kita inform kat enforcement agency lah. So kita jangan bawa dulu. Okey memang kita nak bantu orang tetapi sekarang masa sekarang kan nak bantu orang pun kita kena berfikir kita tengok, tengok juga. juga. Kita hmm. tengok juga. Yalah itu kat epak dia minta uh, support saya pun saya dah risau dah. Betul. Ha. Kalau nak buka tu masa tu better ambil video sebagai bukti itu bukan barang juga, kita. Juga. Kalau orang nak bagi kita kita ambil gambar, kita ambil video, kalau polis Tertangkap, kita hmm. boleh menunjukkan ini bukan barang saya ini barang individu ini bukti buktinya tapi tuan syakakah wajarkah untuk kita jadi sombong untuk kita tak perlu kita kita Melindui katakan tidak lah, untuk lindungi tu seno lah tu seno uh. no. kepada ni kita bukan aa uh -uh, tapi bila nak bawa buatlah buatlah, buatlah checking ambil gambar evidence tanya soalan dapatkan maklumat Okey, baru kita boleh bawa. Okey, katalah okay. saya bagi situasi ini pada Tuan Syangkar. Lah. Ada okay. orang datang uh -huh. dan kemudian datang dengan cara <coughs> baik dah. Tak kira kalau dah dadah ke, kereta rosak ke, apa meminta tolong dan sebagainya. Uh, dalam situasi itu, Tuan Syangkar, kalau kita baik, kita akan tolong je. Tapi kita nak mengajar pada masyarakat bahawa, okey, apa kita perlu buat? Apa soalan-soalan yang perlu kita tanya? Apa kecurigaan yang kita perlu ada sebelum kita betul-betul membantu ataupun menerima kedatangan dia itu? Uh -huh. Okey, mungkin kita boleh tanya, uh, kalau dia nak bagi barang, kat, kita tanya itu barang apa? Atau kita kita pertama kali kita kena kumpulkan maklumat dia dulu nama apa ah nama okay, okay. apa kalau nak IC minta IC kita walaupun kita tak boleh chat at least dapatkan dia punya nama phone number ke Tapi bila nak ambil barang itu kita ambil gambar okey hmm. uh, macam itulah so kita kena protect kalau kita nak bantu yang uh, kereta ke macam itu dan kita kena berhati-hati jugaklah. Mm. Okay, so jangan uh, kalau tu pun kita boleh gunakan kita punya telefon bimbing untuk merakam ke atau rekod apa yang berlaku ke, itu yeah. untuk safety measures lah. Mm -mm. Mungkin yang yang officer person mungkin dia akan marah kenapa saya nak just minta bantuan je. Mm -mm. So, so kita boleh kita approach in a proper way lah. Yeah. Okay, walaupun kita bukan itu bukan Yalah. menunjukkan kita tak, tidak berhati perut hmm. tetapi itulah kita kena buat untuk selamatkan diri kita dan keluarga kita. Nanti sebenarnya Langkah kalau seorang pihak satu lagi tu kalau benar-benar telus pun dia tak kisah berkongsi dan dia faham kerisauan kita juga Betul. sebenarnya. Dia kan? pun tak ada masalah untuk buka beg ha. dan bagi tahu Betul. apa sebenarnya ha. yang ha. ada Betul. kat dalam tu Tak ada apa nak disorok sebenarnya. Ya, semuanya, tak semuanya. kalau setakat ikan masin ha. apa semua tak, tak apa. Ada tak apa. adalah masalah <laughs> sangat. Okey baik tuan Syankan mungkin di hujung perbualan kita ini mungkin ya. ada sedikit kata-kata ataupun nasihat ataupun tips nak diberikan kepada penonton-penonton kita. Malumlah hujung tahun ini mungkin ramai yang akan bercuti, ramai manusia kita akan jumpa. Berjumpa dengan orang ramai. Betul, ramai dan sebagainya. Mungkin ada risiko. kepada mereka. Okey, nasihat adalah kita kalau kita dah almost dah jadi mangsa scam. Okey, kita remember perkataan scam pula sekarang. Okey. Scam S adalah stop. Kalau kita dah tahu something wrong, ada fishy, you know, ada ni, so kita stop, stop. jangan stop, hmm. jangan buat anything. Okay, uh, kita uh, then after stop itu kita collect information. Okay. Okay. So kita kita collect all the information, relevant information. Kita tanya banyak soalan Kalau kita dapat tawaran, kita tanya soalan. Tanya soalan itu paling penting. Betul. Okay, kat sini kita kita susah nak tanya soalan kan kepada even dalam kelas pun student tak nak tanya soalan kepada cikgu kan so kita kalau nak protect kita punya uh, our self kita kena tanya soalan kepada individu tersebut mm -hmm. ini untuk apa siapa ni nak transfer money ke siapa yes. account ini yes. kepada siapa mm -hmm. so collect semua information mm -hmm. then a itu bagi tak kat authority okey okay, okay. cepat-cepat report cepat-cepat report kat bank kalau kita report dengan cepat kemungkinan besar kalau kita dah transfer duit pun duit itu boleh kita boleh stop the transaction tersebut lah mm -hmm. then finally kita kena buat report buat report itu sangat penting walaupun uh, ada sekeliling mereka takut nak buat report example kalau mereka terlibat dalam sextortion mm -hmm. di mana gambar mereka oh, share yeah, gambar yeah, mereka yeah, dengan yeah. orang lain so gambar itu digunakan untuk mengugut pula so kes-kes macam itu ramai yang tak nak pergi uh, tak nak pergi report mereka because mereka malu Mm -hmm. Okay, so tetapi kita kena ingat kita nak bantu orang lain pula betul yep, kita betul. tak nak orang lain jadi mangsa dan kita nak tangkap siapa yang buat tu so kena buat report mm -hmm. so itu paling penting lah so kena buat report tu paling penting. And sekarang reporting itu kita dah ada banyak option nak buat report. Kita tak perlu pergi pun yeah. like kan kita yeah. ada banyak option nak mm. buat report. So kita boleh utilize dan kita kena tanya kalau mm. ada kita dah dapat tawaran kita macam oh, ni betul ke tawaran ni? So better tanya kat orang lain. Mm. Share ada information dengan family tanya kat kawan, tanya kat keluarga and so on. because scammer ni dia selalu dia suka mengasingkan mangsa tersebut. Mm -hmm. Bila kalau dia mengasingkan mangsa, dia boleh manipulate mangsa tersebut betul, dengan betul. cepat. So dia Aa. boleh ambil duit, dia boleh buat banyak benda lah. Alah senang kalau dapat tawaran macam ni, cerita je lah kat kawan kan. Supaya ada orang yang boleh memberi pendapat betul. Betul, penilaian masing-masing kan. Kawan-kawan kata, ini betul. tak tak macam tak betul. Ha, kan. Dan sebagainya. Okey, okay, baik. Mm, M, M last tadi dah. Kan? Nah, Make report. Make report. Okey, okey, okay, okay, baik. Oh, okey, okay, baik. Tadi kita ada tipu. Lepas tu oh, kita, kita, ada, skan. scam. Eh? Okey, itu ha. antara tips yang boleh kita gunakan. Tuan Shankar Durai Raja, pakar kriminologi dan pencara kanan. Pusat Pengajian Keadilan Jenayah dan Psikologi Enforcement Leadership and Management University. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Puan. Terima kasih Tuan. Alright, uh, hmm. selesai Okey, dan uh, kalau kita nak uh, Imbas kembalilah, mungkin uh, kita boleh rumuskan uh, Setiap berjaga jaga tadi, kalau tawaran yang Terlalu, terlalu bagus duguk lah orang ya. kata dan kemudian kalau mereka tergesa-gesa saya rasa memang itu modus operandi yang biasa ah uh, pasti kita nak dapat cepat kita kita ni dan uh, saya kira mereka tak nak kita ceritakan pada orang lain tentang plan mereka atau kejahatan mereka tu. Ah betul ha. kita ambil semua tips-tips berkenaan dan kita aplikasikan dalam kehidupan ya. kita semua kita semua dijauhkan daripada jadi mangsa penipuan. Okey bye.